peraturan menetapkan tarikh permulaan puasa. Bagi menyempurnakan titah perintah Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong setelah diperkenankan oleh Duli-Duli Yang Maha Mulia Raja-Raja, Penyimpan Maha Besar Raja-Raja mengisytiharkan bahawa tarikh bagi melihat anak bulan Ramadan ialah pada petang Isnin 12 April 2021 Masihi bersamaan 29 Syakban 1442 Hijriah. Jawatan kuasa yang berkenaan telah diperkenankan melihat anak bulan Ramadan pada petang hari tersebut di lokasi-lokasi berikut. Majlis Raja-Raja telah mempersetujui bahawa cara menetapkan tarikh permulaan puasa adalah berdasarkan ru'yah dan hisab. Penyimpan Mohor Besar Raja-Raja akan mengisytiharkan pada malam itu juga tarikh permulaan puasa yang ditetapkan melalui radio dan televisyen.